korang tahu tak satu YouTuber namanya Serum, okay? Ada satu produk yang Serum ni pernah recommend tahun lepas 2020, iaitu produk daripada Korea, which is daripada brand Iunik, okay? Kalau korang maybe korang selalu beli, korang tahulah brand Iunik ni, tapi kadang-kadang somehow dia macam tak ramai orang promote lah Iunik ni. I dah pernah review satu produk Iunik, if I'm not mistaken, yang Beta-Glucan tu. I sangat suka juga produk tu. Tapi hari ni I akan review satu produk pada Iunik, which is Iunik Tea Tree Relief Serum. Okay. Iunik Tea Tree Relief Serum. Powerful relief, natural moisturizing, soothing care and brightening wrinkle care. You je kau brightening. Okay, I selalu I akan tengok bahan utama je, baru I akan conclude dia boleh brightening ke tak. Kalau tak, aku tak ada mengharap sangat lah. Faham tak? Okay. So, tanpa berlengahkan masa, kita nak tengok bahan-bahan macam biasa. So, bahan-bahan dia, bahan pertamanya ialah Melaleuca Alternifolia tea tree extract lah. Okay. Tea tree extract, dia tak gunakan tea tree oil. Apa tea tree extract? Tea tree extract tu asalnya pokok tea tree tu dia letakkan dalam air. So bahan-bahan dalam pokok tea tree tu dia akan meresap lah, somehow like that. Itu kita panggil tea tree leaf water. So dia tak gunakan tea tree oil, sebab tea tree oil ni dia lebih senang sensitif kulit kau. Dia kadang-kadang 5% dah sensitifkan kulit anda. That's why dia gunakan tea tree water, which is a diluted, a very diluted version of tea tree oil. And it's really good because the soothing effect dia agak-agak kuat juga. Banyak 67% tea tree leaf extract. Bahan kedua dia apa? Centella Asiatica, extract pegaga 19.5%. So gabungan dua ni memang soothing gila-gila weh. Memang soothing. Soothing sangat-sangat bantu untuk beri bekalkan anti-inflammatory semualah, korang-korang tahu kan. Okay, yang biasalah I akan cakap secara tak ada detail sangat, okay? Tak detail pun, okay? Saya umum saja. Tea tree leaf extract, anti-inflammatory yang sangat-sangat bagus. Okay, tea tree memang banyak-banyak dah kajian dah diberitahu pasal tea tree ni ada sifat anti-inflammatory. So, dia boleh reduce your redness, reduce your PIE, reduce your acne marks yang merah-merah, atau reduce the redness of your acne. Okay, dia akan kurangkan sikit severity, okay, dekat acne korang tu. Okay, bahan kedua dia iaitu Centella Asiatica. Ya Allah, takkan tak tahu lagi Centella Asiatica weh. Centella Asiatica antioxidant yang sangat bagus. Sangat-sangat bantu untuk kesan soothing. Antara produk yang banyak juga kajian, Centella Asiatica pun dah banyak juga kajian yang dilakukan, memang kasih kesan anti-inflammatory yang sangat-sangat bagus dan sangat famous dekat Korea lah. For sure kan? Okay. Walaupun tak berapa tinggi, tapi sebabkan dia dah gabung tea tree leaf extract tu, memang berbom. Okay. Lepas tu, dia ada Niacinamide, bantu untuk regulate your sebum and also brightening effect sikit sebanyak, and also skin barrier. Okay. Lepas tu, dia ada sodium hyaluronate untuk hydration, betaine untuk hydration, broccoli extract, I'm not sure. Okay. Ada juga kat sini cabbage extract, kubis extract, kubis. Mostly extract pada tumbuhan-tumbuhan ni dia kasih kesan soothing lah dekat muka, mostly lah. Okay, and also dia ada wheat germ extract, dia ada radish seed extract, Beta-Glucan ada, semuanya ada lah dalam ni. Banyak sangat. Tapi I akan cerita terus effect dia, tapi tengoklah texture dulu ya. Okay, so texture dia kat sini, korang-korang tengok. 1, 2, 3, go. Okay. Nampak tak? Tak nampak. Oh, tak mana ni. Okay, nampak dia sangat-sangat watery sebenarnya. Sangat-sangat cepat meresap, sangat watery. Okay, warna putih saja macam warna air. Tapi kalau kau pakai kat muka memang rasa soothing gila. Okay, ni review jujur. I pakai sebabkan I ada breakout. I dah pernah cerita kot. Okay, tak tahulah. I pernah breakout pakai cleanser ni kan. Okay. And I pakai, ya Allah. I pakai. Dia memang sangat-sangat reduce the redness of your skin. Esok pagi, kau pakai malam, esok pagi kau bangun, memang kulit kau dah tak nampak sangat lah. Okay. Dia reduce your redness of your skin. So, memang nampak sikit. Dia bantu kurangkan sikit the severity of your acne. Okay, especially if korang ada acne, korang jenis yang ada acne yang macam merah-merah. Okay, I ada pengalaman. Memang sebelum I pakai skincare, jerawat yang naik kat muka I memang merah-merah. Memang merah menyala macam penegasan lah. Suatu bentuk penegasan di muka itu.
Okay, tapi bila I pakai skincare and also bila I pakai produk ni, ya Allah, memang sangat-sangat bantu kalau korang ada masalah redness kat kulit. Seriously. You need to try if you have your acne prone skin or redness sensitivity, you need to give a try to your skin. So, untuk dari segi ingredients tak masalah. Bau tak ada fragrance langsung, dek. Tak ada fragrance, dek. So, tak ada masalah. Soothing effect 100%. Antara serum yang berikan kesan soothing yang sangat-sangat bagus for me. Yeah, it is really good if you have an acne prone skin, if you have a sensitive skin, dry skin ke apa ke boleh je sebab dia sangat-sangat lightweight, senang meresap dalam kulit. Okay, so korang boleh beli kat mana? Korang boleh beli dekat Wako Beauty, wako.com.my sekarang. Dengan harga je selalunya RM35 hingga RM40, depends if ada voucher atau tawaran-tawaran lah yang menarik di wako.com.my. Assalamualaikum. Tengok video-video akan datang dan juga video-video yang telah datang.